Fela, assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, negara kita menerima pengaruh angin daripada arah barat daya dengan kelajuan yang agak lemah sekitar 10 hingga ke 20 km/jam. Dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan, buat masa kini Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta lobo gelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Baik, kita akan beralih kepada paparan gemeradar bagi melihat apa yang berlaku sebenarnya pada ketika ini. Di semenanjung Malaysia, pada ketika ini hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku melibatkan utara semenanjung Malaysia, terutamanya di negeri Kedah, di negeri Perak, di bahagian barat di negeri Kelantan dan juga di bahagian utara negeri Pahang. Hujan yang berlaku ini kita jangkakan akan beransur reda menjelang ke lewat malam nanti. Selain daripada itu juga, hujan di satu dua tempat kini juga berlaku di daerah Hulu Langat, dan selari dengan angin daripada arah tenggara, hujan yang berlaku di Hulu Langat Selangor ini akan bergerak perlahan-lahan menghala ke arah barat laut. Jadi beberapa daerah di Selangor seperti Gombak, Petaling serta di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur akan mengalami hujan tidak lama lagi, dan kita jangkakan ianya akan beransur reda dalam tempoh 1 hingga ke 2 jam sahaja. Di negeri lain buat masa kini tiada hujan yang berlaku pada kini, lebih kepada dalam keadaan mendung sahaja. Baik, kita akan beralih ke paparan gemeradar bagi negeri Sabah dan Sarawak. Keadaan yang berbeza berlaku di negeri Sabah dan Sarawak pada kini. Hujan yang berlaku pada awal petang tadi masih lagi terus berlaku melibatkan negeri Sabah. Hujan berserta ribut petir di kebanyakan tempat kini sedang berlaku melibatkan di bahagian Kudat, di bahagian pantai barat, di bahagian pedalaman serta di wilayah Persekutuan Labuan. Hujan yang berlaku ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal pagi nanti. Jadi pada orang ramai diharapkan lebih berhati-hati kerana hujan yang berlaku secara berterusan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah. Bagi negeri Sarawak pada kini, hujan berserta ribut petir juga sedang berlaku, namun ianya lebih tertumpu di bahagian Kuching, di bahagian Serian, Samarahan, Seri Aman, Betong, Sarike, di bahagian Kapit, juga di bahagian Limbang dan juga di bahagian Miri. Hujan ini kita jangkakan akan beransur reda menjelang ke lewat malam nanti. Baik, fenomena garis badai sememangnya sinonim ketika monsun barat daya. Kebiasaannya fenomena garis badai ataupun squall line boleh membawa hujan lebat ataupun angin kencang ataupun petir boleh berlaku di kawasan pantai barat semenanjung, di kawasan Selat Melaka serta di bahagian perairan negeri Sabah dan juga di barat negeri Sarawak pada awal pagi dan mempunyai jangka hayat sehingga beberapa jam, dan menjelang ke esok pagi kita jangkakan garis badai ini akan berlaku di melibatkan di bahagian Selat Melaka Utara dan juga di kawasan perairan negeri Sabah dan Sarawak. Dan harus diingatkan, keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rakis laut. Dan bagi anda, untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawang kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun My Gempa. Serta anda boleh layari Facebook, Instagram dan juga Twitter. Baiklah, sepepisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih.